whatever. All this ever about you long gone, it don't matter. Tell me you're no good. I'm brushing the weight of you, the weight of you of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing the weight of you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. Tell me you're no good. I'm brushing the weight of you, the weight of you of my shoulders. Yeah. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing the weight of you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. About you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The light of your back, I disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here, I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. You need an old man to tell me you're no good. I'm brushing the weight of you, the weight of you of my shoulder. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing the weight for you, the weight for you, the weight for you. Don't need an old man. Tell me you're no good. I'm brushing the weight of you, the weight of you of my shoulders. Yeah. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing the weight.
guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia, Brunei, Singapura. Okay. Semua orang sihat hari ni. Today is 13 October 2021. Sorry lah, lambat sikit hari ni sebab tadi aku ada issue dengan aku punya PC. Dia minta PC baru ni guys. So okay, so hari ni guys kita nak belajar macam mana nak letak market. Kita nak bagi full margin. So aku rasa teori tu kita dah okay. Siapa yang masih macam kurang-kurang faham lagi, boleh go to the trading course dekat link description kat bawah aku tu. Korang boleh klik dekat free trading course tu, Trading Pro, Trading Tiger Pro. Everything is free guys, don't need to pay anything. Single sale pun tak payah. Okay, alright. So now kita nak tengok macam mana kita nak enter lot besar, lot tanah Pak Abu, single apa begitu tu, zero floating, panggil sharp entry guys. Ni teknik ni bukan aku punya tau, aku I just found out juga pasal benda ni. Tapi dia panggil QM setup ni basically sama macam kita punya apa nama tu, kita punya setup bawah kiri. So but ini daripada kalau korang kenal lah this guy, nama dia Cikgu Mansur Safadi. Dia memang famous kat Malaysia. Dia memang pengasas, salah satu pengasas Safadi Mana. Dia memang legend lah guys. So yang mana nak belajar dengan Cikgu Mansur Safadi tu aku sarankan lah. So sekarang ni kita belajar one fist technique, which is called teknik double maru. Okay, double maru ni apa guys? Double maru ni, okay kita baca eh. Teknik double maru adalah teknik yang dipermudahkan daripada konsep supply and demand oleh kerana ramai yang punya masalah untuk mengukir supply zone dengan tepat, maka teknik ini diilhamkan untuk memudahkan para trader. Kelebihan teknik ini ialah ia mempunyai risk yang kecil dan reward yang besar. Okay, double maru terdiri daripada empat elemen penting. Okay, first maru, second maru, significant drop, clean break. Okay, ingat empat ni, ini adalah empat SOP kita. Kalau tak ada empat-empat elemen ni, tak ada dekat depan mata korang, tak ada setup. Itu bukan setup kita. So kita cari benda ni. Bila masuk dekat dalam chart every day, korang buka chart korang, cari benda ni je. Dia sama ada kat atas atau kat bawah. Kalau kat bawah dia reverse lah kan. Okay, so kita tengok gambar raja double maru seperti di bawah. Okay, right guys. So kita start sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau aku laju cakap lah guys. Okay. Price nombor satu. Nombor satu S ni, price bergerak dan membentuk candlestick pattern maru buzu. Body besar shadow pendek. Okay, candlestick ni dinamakan first maru. Kalau korang dah belajar dekat aku punya trading course yang aku bagi link free tu, korang akan nampak ni. Ini adalah double maru sebab badan dia besar. Dia punya body, dia punya ekor kecil je. Ekor kecil, badan besar. Okay. Alright, number 2. Price bergerak ke atas lagi membentuk candlestick maru buzu kedua. Candlestick ni dinamakan second maru. Okay, bila dia dah buat first maru, dia buat second pula maru. So consecutive tau, dia berturut-turut. Dipanggil ni double maru tau. So bila dia open, dia close kat sini. Okay, nampak eh? Open sini, close kat sini. Tapi first and second ni kena lebih kurang sama besar. Dia kena price yang dia candlestick yang maru buzu lah, yang body besar. Dia punya echo shadow ni kecil je. Okay, second maru eh. Price terjun, nombor 3. Price terjun ke bawah dengan pergerakan significant drop, iaitu price terjun dan close di bawah first maru. Okay, nombor 3 penampak candle batang merah ni, dia akan open kat sini. Okay, lepas tu dia close bawah daripada candle 1 tu. Close kat bawah candle 1. Korang nampak macam ni. Okay, wajib eh close dekat bawah candlestick first maru. Okay, significant drop. Significant drop ni sangat penting. Ia menandakan kehadiran order sell yang besar yang mengatasi order buy. Seller menguasai pasaran. Ini kita tahu pasal forex ni ada atas, ada buyer, ada seller. So, kalau macam ni kau nampak macam depan mata kau,
Okay, dalam your mindset kena okay, now the sellers are coming in. So aku pun nak jual. Tapi kau tak jual kat sini kan, aku tunggu dah masuk balik. Macam tu lah. Okay. Okay, tandakan di highest shadow di antara candle nombor 2 dan nombor 3. Okay, highest shadow eh. Mana eh? Highest shadow nombor 2 ni 2 and 3 sini. Sini, open 2, kau ambil line horizontal korang. Mark dekat area open 2 ni sini. Open 2 ni. Close dekat shadow 3 kat sini. So kalau shadow ni kat atas sikit, tarik lah kat sampai atas tu. Ikut shadow, bukan body guys. Shadow. So body 2 buat bawah. Shadow nombor 3. So kalau shadow dia kat atas, ni kat sini. Kalau shadow kat sini, kat sini. Kalau shadow dia bawah, kau ambil yang nombor 2. Simple. Okay. Boleh faham eh guys? Hello. Testing 1 2 3. Ada isu dengan audio eh. Aduh. Itulah PC ni dah minta tukar lah. Sekejap eh. Tukar lagi setting sekejap. Ada lah ni. Faham? Hello. Okay. Hello. Ni kot. Sana aku buat ni. Korang let chill. Hello. Testing. Hello. Testing. Okay, faham? Patutlah, kat sini pun nak catch up juga. Yeah guys, aku tengah ni lah. I try to fix this. Kita return in a while lah. Sekejap guys.
Hello, testing, one, two, three. Okay, we're back. Okay guys, aku rasa that solve the problem eh. Kalau anyone yang still having issue, let me know. Sekarang dah clear kot. InsyaAllah dah clear. Kan dah clear kan? Kalau dah clear, korang buat thumbs up eh. Let me know. Okay, settle eh. Okay, kita start balik. Bismillahirrahmanirrahim. Where did we last, kita kat mana, where were we? Okay, kita start dari sini eh, significant drop. Okay, korang nak aku ulang balik? Ulang dari sini lah eh, okay. Okay, double maru. Ini legend punya teknik ni guys. Okay, so price bergerak dan membentuk candlestick pattern marubuzu. Body besar, shadow pendek. Okay, nampak eh? Body besar, shadow pendek. Why not kita start daripada significant drop eh? Significant drop ni sangat penting. Ia menandakan kehadiran order sell yang besar mengatasi order buy. Seller menguasai pasaran. Okay, so bila korang nampak bendalah ni depan mata korang, just macam mana? Practice mata untuk tengok benda ni hari-hari. Cari je dekat dalam. Kalau korang tengah boring-boring, tengah tunggu makanan, tengah nak tunggu solat kan, sebelum waktu solat masuk ke apa kan, ambil chart, korang tengok lah. Cari pattern ni hari-hari. Okay, nampak tak? Biru-biru, lepas tu merah zas. Okay, merah zas macam ni. Ni korang punya SOP. Okay, SOP dia kena ada biru-biru, merah zas macam ni. Nombor 3 ni kena close kat bawah candle 1 tadi, yang double maru tau. Dia kena candle yang body besar. Tak boleh yang doji-doji shadow panjang ke, tak boleh. Dia kena macam ni. Dia kena body besar, body besar, shadow shadow kecil. Lepas tu satu candle merah sebatang macam ni. Okay, benda ni selalu akan berlaku dekat dalam news. Okay, so hari-hari yang ada news macam hari ni, which is the CPI, pukul 10.30 tadi. Aku pun tak tengok, Masya Allah, terlepas. Tapi tak apa, kita jangan takut ketinggalan bas. Because orang yang takut ketinggalan bas ni selalu dia masuk terlampau awal. Okay, so kita tengok kat sini kan. Okay, tandakan higher shadow di antara candle 2 dengan 3 kat sini. Nombor 2, body. Okay, nanti kita buat kat chat betul eh, kejap lagi. Nombor 3, candle nombor 3 ni ambil kat sini. So ni lah zone korang, supply zone. So bila price masuk balik kat sini dalam area ni, nak masuk ke? Jangan. Kita punya SOP, ambil Fibo daripada atas ni ke bawah, tarik 50% kat tengah-tengah ni, buat equilibrium. Atas tu kita letak S premium, bawah tu kita letak S discount. So bila price drop, korang nak jual dekat harga discount. So make sure korang faham benda tu. Lepas tu bila dah masuk kat dalam discount, dekat area premium, korang nak sell terus ke? Tak. Tunggu price buat macam ni. Tunggu dia buat benda lah macam ni. Okay, dia buat pattern macam ni, nampak tak? High, higher low, higher high. Lepas tu tiba-tiba daripada higher high ni, sepatutnya bila dia sentuh higher low, dia patutnya pacak ke atas lah kan. Tapi baiknya market ni kadang-kadang dia bagi kita tips tau. Dia bagi hint dia nak ke bawah. So ni lah kita kena hidu. Okay, ni kita dah ada perangkap kita. Cuma bila price nak masuk, hidu benda ni. Just bau, try expect eh. Korang kena expect benda ni akan berlaku kat dalam zone ni. Selagi korang tak nampak benda lah ni berlaku, jangan entry
Jangan nak pending order, nak aku nak tekan-tekan, tak ada. Kalau korang nampak kat YouTube, dekat Instagram aku yang aku selalu tekan-tekan tu, nanti aku tunjuk. Aku tekan-tekan-tekan sampai tak boleh nak masuk lagi tu, sebab aku dah nampak benda lah ni lah. Once kau dah nampak benda lah ni, dia masuk balik, korang tekanlah sepuas-puasnya. Tekan je kat sini area ni. Kau paku lah, kau sell, nanti dia jatuh lah insyaAllah. Okay, okay, tandakan high shadow, okay dah settle. Tandakan open price, apa lah. Okay, tandakan open price second maru untuk kawasan supply zone. Okay, nota. Kawasan zone di antara nombor 5 dan 4 ini dinamakan supply zone. Okay, 4 dengan 5 ni dalam area yang korang dah mark tadi. Open 2, close dengan shadow kat 3, high. So bukan close lah, high. High 3 ni is your last supply area. So selalunya aku akan letak stop loss aku maybe lah, maybe 10 pips daripada zone ni. 10 pip ataupun 15 pip bergantung kepada korang punya margin. Okay, macam mana nak kira margin? Sekejap lagi kalau ada masa kita buat macam nak kira margin. Okay, okay. Entry strategy, ini penting. Semua orang nak tahu macam mana nak masuk kan. Entry apabila sell price masuk ke dalam supply zone. Zone mesti fresh, ialah belum disentuh oleh price. Korang pernah dengar tak FTB, kalau korang masuk cari gold ke mana-mana forum pasal forex, price belum buat FTB, apa benda FTB kan? Inilah dia, first time break. So first time break ni guys, is basically bila zone tu dah buat macam ni, dia dah significant drop. Okay, bila tak ada kat area sini, korang tak nampak ada macam cucuk-cucuk masuk dalam ni, maksudnya area ni tengah fresh. Fresh tu maksudnya banyak lagi order-order sell yang belum tutup, sell yang belum jalan. So bank ni guys, korang kena faham, bila dia nak jual, dia memerlukan liquidity yang banyak. Dia banyak sangat order. So dia orang tak boleh jual sekaligus tau. Dia orang kena jual, let's say dia orang ada 10 bilion. Dia orang jual 5 bilion dulu. Lepas tu bila price masuk balik, dia jual lagi 5 bilion. Okay, so that's why korang nampak selalunya price bila dia buat nombor 3 ni, bila dia retrace balik, korang tak percaya, korang ukur candle yang break tu, korang ambil lah horizontal line daripada sini ke sini. Lepas tu korang copy paste, korang ambil tu dekat, lepas tu korang letak dekat area yang korang nak entry tu. Nanti dia akan pergi exactly macam candle 3 tu guys. Aku asyik pandang sana sebab aku punya kamera selalu kat sana. Sorry guys, kamera kat sini. Okay, so sekarang ni korang just make sure that korang punya entry kena ada benda lah ni. Nampak tak ni? So nampak SL 5 pip 10 pip di atas supply zone. Okay, take profit bergantung kepada risk reward, sama ada 1 nisbah 3 atau 1 nisbah 4 atau 1 nisbah 5 atau zone demand yang terdekat. Okay, demand pula benda lah ni terbalik, korang pusing balik. Okay, settle bab bab teknik double maru yang first ni. Kalau siapa yang nak screenshot nanti, aku hold lama sikit. Tak pun tadi masa aku tengah membebel tu, korang boleh screenshot. Okay lah, settle. Nanti jagi kita tengok kat chat tu lah. Okay, double maru with doji eh. Gila lah double maru with doji. Apa benda doji ni kan? Aku pun kadang-kadang masa first time aku belajar, apa benda siar doji lah, maru-maru lah semua ni kan. Bahasa yang tak pernah dengar. Alright, seringkali kelihatan di MT4 terdapat doji di celah-celah antara first maru dan second maru. Ini memberikan petunjuk bahawa double maru ini juga kukuh. Okay, gambar rajah seperti di bawah. Okay, kalau korang nampak ni, okay, kalau ada doji dekat tengah-tengah first dengan second ni, okay, benda ni pun boleh pakai guys. Dia boleh pakai. Sebab dia doesn't mean dia 1-2. So korang anggap yang ni double maru type 1, type 1. Type 1 means first setup lah. Okay, kalau korang tak nampak ni, tiba-tiba dia keluar macam ni pula. Dia buat maru, dia buat doji, ada doji small small body candle kat tengah-tengah ada maru ni. And then dia buat another maru. Betul dia buat macam ni, candle ketiga break. Lepas tu korang pun macam, ini double maru ke, boleh ke tak? Boleh. Dia punya jawapan boleh. Macam ni pun still boleh pakai. Tapi make sure that doji ni kena kecil lah. Tak boleh lah doji tu sama besar dengan maru tu. Okay, so okay, kita tengok konsep sama dengan basic double maru. Entry dekat open price second maru biasa lah. Okay, jadi kita buat kat chart kita.
Okay, price bergerak dan membentuk candlestick pattern marubuzu. Body ear, body besar, shadow pendek. Candlestick ni dinamakan first maru. Sama lah macam tadi guys. Nak aku repeat ke? Macam malas ke? Price bergerak ke atas lagi membentuk candlestick marubuzu kedua. Candlestick ni dinamakan second maru. Ni nampak ni. Okay, price terjun ke bawah dengan pergerakan significant drop, iaitu price terjun dan close di bawah first maru. Nampak nombor 3 ni. Zaz, dia close kat bawah first maru. Okay, bukan doji, bukan second, first. Dia kena Zaz close first maru. Shadow tau, bukan body, shadow. Dia punya close ni kena shadow, dia tembus macam tu. Ha, ni baru significant drop. Kalau dia drop yang kecil-kecil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai anak keberanak tu, ha, tu that doesn't count guys. Yang tu tak boleh. Dia kena significant drop, dia kena Zaz macam ni. Okay, faham? Alright, macam biasa kita tandakan dekat higher shadow antara candle 2 dengan nombor 3. Higher shadow 2 ni dengan 3 kat sini. 3, ha, nampak? 2 kau ambil body lah, ambil body dia, lepas tu pergi kat higher shadow. Tandakan open price second maru tu kawasan supply zone. Okay, open maru kat sini. So ni lah supply zone korang. Okay, note kawasan supply zone. Okay, entry strategy. Entry apabila price retest supply zone. Entry sell macam biasa macam tadi, kena fresh dengan dia kena first time break. First time break pula, first time back. Maksudnya first time, ni first time dia masuk. Okay, SL 5 hingga 10 pips atas 4 ni, 5 atau 10 pips. Okay, TP bergantung kepada risk reward lah. Kalau korang nak 1 to 3, 1 to 4, 1 to 5. Aku selalu aku ambil length candlestick nombor 3 ni. Aku ambil daripada sini ke sini. Kan, aku pertama aku copy, aku paste, pertama aku letak kat sini. Dekat dalam trading view nanti aku ajar macam mana nak copy bars pattern. Tu senang guys. Nanti korang boleh nampak yang market ni sebenarnya hari-hari buat benda sama je. Okay, settle. So settle bab double maru kita hari ni. Teknik killer yang diperkenalkan oleh Cikgu Mansur Safari guys. Dia memang power. So, pemahaman supply and demand di dalam teknik double maru ni, kalau you guys nak faham kenapalah. Okay, macam aku explain tadi, ada 5,000 kat atas, dia nak jual berapa lagi kat bawah. So, kena, ini kalau korang nak faham lah. Bagi aku lebih bagus kalau korang faham kenapa. Okay, tapi for me, kita just nak train mata kita untuk nampak pattern ni. Okay, train mata untuk nampak pattern ni. Train mata nampak pattern ni. Train mata korang nampak pattern macam ni. InsyaAllah korang boleh buat duit. Okay, lepas tu settle kat situ. Okay, ni, ini ada advance sikit lah guys. Kalau nak aku masuk pun boleh kak. Trading strategy menggunakan teknik double maru. Kenal pasti pattern double maru yang berlaku di mana-mana time frame. Tunggu price action apabila price sampai semula ke area second maru. Price action terdiri daripada 4 reversal pattern. 1 compression sell, 1 CPLQ, nombor 3 fake out V1, nombor 4 fake out V2. Okay, bendalah ni guys, aku rasa kita cover next time lah. Sebab hari ni pun dah nak pukul 12 kan. Aku memang target everyday 1 hour je. So insyaAllah in the next video aku akan try go into this this SOP lah. Macam fake out lah, SR flip, CPLQ. But for now, yang korang kena tahu, bila korang nampak benda lah ni, okay, this pattern yang double maru, candle merah sebatang belasah candle 2 biru ni, korang just mark area bawah ni, korang mark sini, korang mark atas dia. Dalam tu adalah korang punya supply zone. So insyaAllah, kalau news dengan fundamental everything support korang punya technical analysis, price akan masuk, dia akan junam. InsyaAllah, most of the time dia buat macam tu. Okay, so sekarang ni kita try tengok apa yang kita boleh buat dekat dalam chart kita lah. Okay guys, okay, so tadi kita belajar pasal double maru kan. Okay, so kita tengok double maru. Sini ada, ini tak double maru ni guys. Sekejap ya, jom cari double maru. Double maru, mana kau double maru? Ini double maru tapi dia break 1, 2, 3 and then dia break macam ni, tak cantik. Tapi ni setup lain, ni namanya setup QM. That's why aku tengah aim setup ni. Satna, kita tengok UD. Hai ya, AUD belum masuk lagi guys. Lambat betul dia gerak.
Eh, sat nama mana dapur baru? Adakah ini dapur baru? Bukan. Okay, aku nampak dapur baru, guys. Aku nampak setup dapur baru kat sini. Ha, ambil kalau dia masuk tak. Ni masuk tak? 1, 2. Zaz. Alah, dia tak close bawah lah, guys. Tak boleh lah. Jom cari double baru. Mana kau? Mungkin dekat lower time frame kau akan nampak, kan? Ah, ni? Ini double maru ke? Kan, ni double. Ni maru, doji, maru. Ni pun tak maru sangat sebab ada di shadow macam ni. Masya Allah, bila kena cari tu susah sangat, eh. Okay. Ah, bolehlah ni, guys. Ini aku punya setup hari tu. Okay, kalau dia nak cari dapur baru ni, korang kena tajamkan mata. Dekat aku rasa lower time frame mesti ada. Okay, aku tak nak kacau ni sebab aku tak nak mess up aku punya analysis. Kita buat GG lah, guys. GG 4 hours tak ada, kan. Kita pergi 1 hour. Ha, 1 hour confirm ada. Okay, jom tengok dapur baru ada tak kat sini. Manakah kau double maru? Adakah itu double maru? Ini lagi best, 3 maru terus. Oh, by the way, guys, so far minggu ni aku punya trade update, aku punya position semua alhamdulillah semua close in profit. Sebab aku tak hold lama-lama pun, aku macam terus scalp. Yang aku perasan, kalau kau hold lama-lama, confirm price tu patah balik. So aku macam, alamak, dia bagi macam ni, aku ambil lah. So TP pun aku ambil 20 pips, 30 pips je. Aku macam malas nak hold-hold lah. Hold-hold ni tak, kadang-kadang tak faham lah. Dia susah, guys. Dia tak menjaminkan kesejahteraan lah. Kau nak hold pun kau stres. Masya Allah, mana aku nak cari dapur baru ni? Ingat senang ke dapat mod? Di manakah engkau? Ini boleh tak, guys? Son of a bitch. 5 minutes. Adakah ini dapur baru? Yes sir, yes sir. Found it. 1, 2, 1, 2. Wow, bolehlah ni. Tengok sekejap, eh. Aku rasa ni, apa, kalau siapa yang follow Cikgu Mansur ni, mesti aku kena bahan ni. Aku kena maki habis-habis ni. Sebab aku dah baru ni, senang cerita aku baru je jumpa. Tapi it makes sense lah. Because when price make a drop, double maru tu, kalau standard dalam aku punya smart money concept, dia panggil manipulation phase tau. Dia drive, dia ada first drive, second drive, third drive. Dia akan pergi 20 to 30 pips ke atas. Dia akan buat 1 kali, 2 kali, 3 kali. So siapa yang nanti in the future, insyaAllah kalau aku boleh explain, aku explain pasal Wyckoff. Wyckoff is the yang orang panggil drive tu lah. So Wyckoff ni ada distribution dengan accumulation. So bahagian distribution tu, kita akan nampak, oh, market dia dah penat. Bila market penat, dia akan buat buat benda ni. 1 kali push, 2 kali push, 3 kali push. So 3 kali push tu aku panggil dia as uptrust, UTET after distribution. Uptrust after distribution. So bila UTET dah ada, dia akan break macam ni tau. Bila UTET dah ada, dia akan break pecah macam ni. Okay. So bila UTET dah berlaku kat sini, dia pecah kat sini, korang pun entry lah dekat area UTET. Nampak? Lagi dah dapat short entry. Okay. But for now, korang kena ingat yang benda ni, kalau korang nak masuk lah, tengok, cari benda macam ni je, guys. Basically guys, korang nampak 1 kali, 2 kali, 3 kali candle bullish, and suddenly out of nowhere korang nampak ada candle sebatang bearish macam ni. Yang cantik lagi, dia drop lagi, dia drop lagi, dia drop lagi. Okay, fine. Sampai sini, guys. Sampai sini, dia patah balik. Dia patah balik. Ni candle, 5 minutes lagi. So, tunggu lah, tak sampai sejam pun ni.
tak sampai 2 jam pun. Okey, dia masuk balik. Dia masuk sini guys, korang pun standby lah. Tapi nak masuk ke tak? Macam biasalah kita punya SOP guys. SOP kita apa? Buat lah macam ni, tarik fibo. Okey, dekat bahagian 50% is korang punya equilibrium. Nampak? Okay, equilibrium ni penting sebab kadang-kadang aku gunakan as tempat aku nak take my first profit, ambil scalping lah. So, aku buat premium kat atas. So, inilah cara-cara kita nak marking guys. So, bila kau dah ada ni, kau buat premium kat situ, kau buatlah discount kat bawah. Benda sama, hari-hari buat benda ni. Okay, kalau hari-hari buat, confirm nanti korang dah tak payah buat, korang dah nampak lah benda ni. So, bila korang dah ada premium dengan discount dengan equilibrium tu, harga semasa. Okay, bila price kat atas harga seimbang, sorry, semasa pula, seimbang. Okay, bila price masuk, macam price tembus harga seimbang. Okay, kat sini korang dah kena standby, aku nak sell. Tapi nak sell kat sini, tak. Korang carilah area supply kat sini. Yang macam kita dah belajar di, supply. Supply tu last up candle before the down move. Korang ambil ni je, sebatang candle tu. Mark daripada shadow ke shadow. Kalau dia doji macam ni, mark lah shadow ke shadow. Kalau dia besar sikit, korang mark body dia 50%. Okay, so nampak eh, dia masuk, dia sentuh satu kali, dua kali. Ini kalau kat lower time frame guys, I bet. Okay, ini lower time frame kan, dia akan buat macam dia buat macam kita punya pattern tu. Yang satu, dua, pak, dia pecah. Dia pecah. So bila dia pecah ni, okay, dia pecah ni, nampak dia pecah satu candle tu. Yang candle bullish yang try nak masuk balik tu, korang nampak kan ni kan. Okay, tak, dia masuk, dia junam. So korang nak entry confident, nak paku kat sini, paku lah. Sini tempat korang paku, kat sini. Dia buat satu, dua, pump, dia bagi sebatang candle, sebatang bearish tu. Masuk lah, paku je. Korang punya layer kat sini. Okay, korang nak layer sepuas-puas hati kan. Layer lah kat sini. Sini ha. Dia dah bagi confirmation macam tu. Situ. So situ kena selalu practice tengok bila price approach korang punya POI. Ni kan kita punya POI. Okay, this is our POI. So POI kat situ. So point of interest dah ada. Kau dah ada premium dengan discount, cantik. Harga seimbang pun dah ada. So bila korang masuk sini, price dah jalan, pergi kat harga seimbang, korang take lah profit. Kan korang boleh masuk banyak-banyak position. Korang dah layer tadi, korang close lah half, close baru. Yang lain tu biarkan dah jalan. So yang lain tu masih dia dah lepas company 50%, korang pun tarik lah company stop loss, break even. Bila korang break even, bila dia patah balik, korang tak rugi apa-apa. Nampak? So kira katakan korang masuk kat sini dalam, okay, kita buat calculator pips. Aku suka benda lah ni, pip calculator. Okay, kat sini kira korang punya risk tadi berapa. Masya Allah, Kenapa kau buat aku susah macam ni. Okay, sekejap. Kita ambil, Buat balik. Okay, kat sini. And then korang punya TP kan kat sini. Okay, alright, cantik. So 12 pip je guys, 12 pip. Ini apa lah tadi, GJ mahal. GJ, GBP, JPY mahal guys. GBP, JPY fucking expensive. Okay, GBP, JPY. Okay, aku kira lot ni untuk orang yang baru nak start forex eh. Bukannya macam orang macam aku lah. Aku tak jaga lot guys. Aku masuk, aku main tekan je. Okay, so kalau katakan korang memang conservative trader, korang masuk 0.01. Okay, 0.01 tadi 14 pip. Okay, 14 pip. Berapa korang rugi kalau korang ambil trade ni? Singgit duit, alamak. 1.23 je guys. 1.23 kat sini. Korang letak lah, korang paste. Ini buat hari-hari, nanti korang nampak. Okay, korang kalau trade ni patah balik, korang dapat US dollar, korang dapat pula, korang rugi $1.23. Ciput kan? Okay, nak tengok tak kalau power of risk to reward ni apa dia. Kalau korang berjaya close trade ni at 54 pips, calculate. Nampak tak? Korang dah 4 kali gandakan korang punya risk. Korang risking $1, korang boleh buat $4 tau. Okay, nampak tak kat situ. Okay, so persoalannya, bila trade dah jalan sampai sini, korang buka
US dollar 0.01 kalau account $10 korang boleh layer 0.01 about 5-6-7 lah kalau margin korang besar. So korang buka lah 7 position eh, 7 position. So 7 ni darat lah, 7 dalam $8-$9 lah macam tu. Okay, so $9 tu guys, okay kat sini yeah, $7 ke kan. Kalau tembus korang loss takpe, take it. Tapi kalau dia sampai 50% macam ni, korang close at least 3 ataupun 2 position. The rest korang break even. Sebab 3 atau 2 position tu daripada sini ke sini akan cover korang punya stop loss. Faham tak? Katakan, katakan trade tu, kita trade ni banyak kali, bukan trade satu setup je. Tak, hari-hari kalau korang ambil trade tu, kalau ada yang akan pergi stop loss, kena terima. Bukan hari-hari korang akan dapat biru-biru je. Tak, kadang-kadang dia akan macam kena juga stop loss. Tapi bila dia kena stop loss, kalau korang buat macam aku buat ni, yang ada 50% kat tengah-tengah ni, okay, kalau dia dah tembus macam ni, korang close 2 atau 3 position korang, make sure that at least korang dapat something daripada trade tu. And then the rest korang break even, dia jalan. Lepas tu kalau ada trade yang korang tak bernasib baik, dia langgar korang punya stop loss, duit yang tadi korang dah secure tadi tu, dia akan cover korang punya stop loss. So insyaAllah in the future, okay, in the future, korang punya equity, duit korang dalam balance trading account tu akan selamat. Ah, dia takkan macam kadang-kadang orang cakap margin call. Ah, jaranglah margin call kalau korang amalkan trading management macam tu. So always remember, buka lebih daripada position yang korang boleh buka. Bila trade dah jalan like 10 pips or 20 pips, korang boleh secure profit. Secure tu maksudnya korang close half, and then the rest korang break even. Okay, tengok tak jalan ni dia patah balik ke? Ke dia hit TP? Tengok sikit, hit TP tak? Oh, hit TP lah guys. Baik lah. Adakah ia hit TP? Masya Allah, satu pip je guys. Kita target sini kan, kita target kat bawah tu, target kat bawah ni. Kau tengok dia sentuh macam mana. Ini namanya broker menipu korang ni. Nampak, nampak, nampak. Dia tahu korang punya TP kat bawah, dia sengaja tak nak kena kena TP. Ah, macam ni lah dia buat. Dia akan buat macam ni lah. Aku kena kat NZD USD last week macam ni lah, sebiji. Ah, dia dah nak, dia nak hit TP tau. Lepas tu dia dia buat macam ni. Ah, dia buat macam ni, aku macam lepas tu dia pun patah balik. Ah, macam biasa guys, macam biasa. But bila dia dah jalan macam ni, korang just bersyukur lah. Alhamdulillah trade aku in profit, close. Tak payah nak hold hold. Hold hold tu tak, tak ada ni istilah hold ke jannah, tak ada guys. Okay, dah nampak eh maksud ni macam ni. Jom kita cari lagi guys. Ah, cari lagi. Ini belum jalan. Okay, boleh lah kita try buat eh. Ada tak? Pak pak pak, dia break structure cantik. Nampak? Dia break structure. Bila dia break structure, korang pun tarik lah zone korang. Ah, marking dulu ni. Zone dia apa tadi guys? Kau buat Fibonacci. Okay, cantik guys. Ha, macam tu. So sekarang kita kat sini. So atas premium, bawah discount kan. So kita buat ni belum jalan tu guys. Trade ni belum jalan. Okay, so kita buat tengah-tengah. Ni POI kita. POI 5 minutes. Buatlah 5 minit. Nanti kalau korang tukar time frame, at least dia nampak kat situ ada 5 minit POI. Ha, okay. Okay, 5 minit POI. Kita belajar scalping dia hari ni guys. Kita buat, kita buat scalping session. Okay, okay. Ini pula kita tarik bawah ni. Cantik. Okay, so target bawah ni, price nak masuk tu guys. Okay, price nak masuk. So dia dah break structure, dia dia buat stop hand kat atas ni. Dia buat stop hand SH. Kita punya setup biasa guys, bahu kiri kan. Nampak? Stop hand top. Dia buat stop hand kat atas ni. Okay, tolong hold. Okay, cantik. Bawah ni dia buat BMS. BMS bottom left tu lah. Okay, so kau ada stop hand, kau ada BMS, and then kau ada kau punya premium zone. Tulis kau punya premium zone. Premium zone. Okay, kau ada premium zone. Ada premium zone. Lepas tu kau ada kau punya discount zone. Okay, bawah ni discount, atas ni premium. Bila price kat premium, korang jual.
So sekarang press dah nak masuk kita punya POI, nak masuk nak buat pending order ke, boleh. Kalau siapa yang macam tak ada masa nak tengok chat kan, boleh je buat pending order. Tapi kira risk lah macam ni tak eh. Risk kita berapa? Risk kita berapa ni guys? Tak 7.4 tak boleh. Kita lalang kita cukupkan 8 pips boleh tak? 8 pips okey. 8 pips okey cantik. 8 pips. Kau punya TP bawah ni. Okey, TP bawah ni. Which is 45 pips. Gila lah. So 1 to 5 ah, nampak tak 1 to 5. Kita punya risk to reward is 1 nisbah 5. So kira eh 8 pips ni GG kan? 8 pips kalau aku lost trade ni. 8 pips. Biar betul. Takkan 70 sen ni aku lost. Ya kot. 8 pips eh. Not bad. Okay, kalau korang rugi trade ni, korang masuk lot yang tadi 0.01, okay, korang akan lost 70 sen je. 70 sen korang lost. Okay, kalau korang take profit kat sini bawah ni, okay, take profit kat bawah ni tadi berapa guys? 45 pips. Oh my god, 45 pips. 45 pips. ETO pips berapa sekejap? $3. Okay lah, korang risk 70 sen untuk buat $3. Okay, ingat tu je. Bagus kan? Nampak? Ah, kalau korang buat hari-hari macam ni, susah nak MC. Percaya cakap aku. Takkan MC ni account korang. Account korang tak akan MC, insyaAllah. Buatlah macam ni. Kira risk, kira berapa banyak korang nak masuk, berapa banyak korang rugi. Letak kat atas tu, letak kat bawah ni korang punya apa, kalau hit TP berapa korang dapat. Apa tu, make sure ada discount, ada premium. Sebelum ni, kena tengok kat belah kiri ni ada tak buat kita punya setup. Ada, bila ada buat setup, buat zone korang mengikut apa yang kita belajar pasal maru tadi tu. Ini bukan double maru tau. Tapi sebab aku dah terbiasa trade, aku tengok mendalah ni, last up before the down move. Maksudnya banyak lagi order yang diorang tak collect. So kat sini is considered as tempat area yang senang nak jual. Okay, kalau dia tak nak jual situ guys, dia akan nak try. Sebab aku nampak macam ni sekarang pula. Alamak, macam ni pula dia buat eh. Dia kadang-kadang macam tu lah. Dia nak pergi atas boleh, dia nak ambil yang kat sini pun boleh. Sebab like I said guys, from here to this 50% kat tengah-tengah ni, this whole thing tau, daripada pucuk ke akar guys, pucuk lah atas, daripada pucuk ni sampai tengah-tengah, everything is premium. So bila ada premium, dia boleh jual kat sini, dia boleh jual kat sini. Kalau korang nak jual kat sini, bank akan cakap, hey, ini mahal, tapi aku nak jual lagi mahal kat atas ni. So remember kita punya pricing kat sini. Pricing is always important. Kalau 154.851 sekarang market kan, okay, 154.847, kau rasa ni mahal kan? Dekat, betul lah, kat premium zone mahal. Tapi bila bank cakap, ramai juga jual kat sini, aku nak tipu diorang lah, okay, aku jual lagi kat harga lagi mahal, which is 154.902. Always talk to your chart, tanya, ada tak lah harga lagi mahal daripada harga yang aku nak masuk sekarang ni. Okay, tu daripada cara smart money concept trade lah. Macam mana orang SMC trader punya pemikiran. Dia bukannya ni ada double maru, shadow masuk, ni fresh tak fresh. Boleh, tapi bila korang faham konsep harga lagi mahal tu, lagi senang korang nak analyse korang punya chart. Okay, so sekarang ni kita standby. Tengok eh, kat sini, kat dalam lalah ni, kau tak, dia tengah buat apa sekarang. Okay, tengok, perhatikan je. So kita tengok kat M1. Alamak, nak scalp lagi. Okay, ni dia tengah standby nak jual. Kau nak tahu kenapa dia nak jual, kau tengok eh. Candle sebiji. Tiba-tiba dia datang candle macam ni. Okay, tapi candle ni tak valid lagi guys. Nak validkan, korang nak validkan area ni. Nak validkan apa panggil ni, supply kat sini. Nampak, dia tengah cucuk supply tu. Okay, dia tengah cucuk, which I think dia akan tembus. Okay, so kau tengok eh, sini tak valid sebab sini masih uptrend. Dia tak pecah bendalah ni lagi. Dia tak pecah structure. Dia kena pecah break, dia kena pecah BMS dulu. Ingat kita punya BMS. Okay, kena ada BMS dulu.
dia tak, selagi dia tak tembus PMS, korang jangan masuk. Okay, buat je benda ni. Buat ni, ni korang copy paste juga. Ah, ni pun BMS juga. Ah, tengok. Selagi dia tak break dua ni, korang jangan masuk. So kalau dia dah break, macam nanti dia akan buat macam ni tau. Anybody yang dah lama pakai TradingView, kalau aku nak tanya korang eh, macam mana korang nak shortcut pass lah? Boleh tak? Oh, boleh lah, Masya Allah. Okay, boleh kat sini. Senang kan kita buat. So sekarang ni market kat sini. So market kena buat macam ni tau. Dia kena buat macam ni. Dia drop, dia tembus penjala ni, dia buat ini, dia buat ini, dia buat ini, dia junam. Eh apa aku buat ni? Aku buat ni. Patah balik. Ah, macam tu lah guys. Ini tak dia tau. Ini tak dia ni. Macam nak buang dalam. Tak payahlah, okay. So macam tu lah korang kena faham. Dia kena buat macam ni. Ah, dia buat macam ni. Dia pecah dulu dua benda lah ni. Dia pecah dulu. Dia buat macam ni. Ah, dia masuk balik korang. Korang ni lah. Korang paku lah sini. Tapi make sure yang dia dah pecah BMS ni, pecah BMS ni. Selagi dia tak pecah BMS, korang jangan gata-gata nak masuk. Takkan bolehnya. Kalau dia junam pun, memang itu kira bernasib baik dia junam. Kalau dia kadang-kadang memang tak junam pun, dia akan tembusnya. Selagi dia tak bagi signal untuk dia nak drop, dia takkan nak drop. Okay. Alright, settle. Nampak tak guys tu? Ini tengah standby. Kalau dia pecah ni, kita masuk jari. Sekarang GG kan. So before nak masuk apa-apa pair, ingat kita punya analysis always based on DXY. Apa aku murah apa ni? Da-da-da-da-da-da. Nampak tak? Bullish tak mampus. Okay, settle. Okay. So kita nak beli eh. Kita nak beli UJ. Tak ada pun GJ sebab kita tak analyze GJ. GJ tak ada kena mengena USD. Ada juga tapi tak tahu, dia tak macam ni tau. So that's why aku suka bila aku analyze aku punya DEX, which is the US dollar currency ni. Korang tengok bila korang dah analyze the whole move of currency US dollar, korang buat analysis korang. Korang letak kat sini, when USD is bullish, kita nak jual benda lah ni, kita nak beli benda lah ni. Itu je. Itu korang type, korang letak kat sini. So bila korang dah analyse korang punya chart, buka balik benda lah ni, tengok ada tak AUD-USD sell. Oh, AUD-USD sell lah, okay. Sebab tadi aku nampak, itu yang aku sell USD, AUD-USD pagi tadi. Sebab aku nampak, eh, kalau every time AUD-USD buat setup sell, aku akan sell. I believe I got in very early this morning. Tak tahu lah kat mana, tapi hit TP ke lah. Aku scalp kat sini tadi kot. Ni kan, pukul 6 pagi tadi. Ha, kat sini lah, somewhere here guys. Aku scalping tadi. Dia buat, dia break structure aku kat sini. Kan dia break ni, ha, nampak? Dia break. Dia buat lower low. So kau buatlah BMS. Okay, dia buat BMS kat situ. Dia buat BMS. Sebelum dia buat BMS, dia buat apa guys? Ni ha, nampak? Nampak tak? Dia buat bahu kiri kita. Kau buatlah stop hand. Okay, dia buat stop hand. So bila dia dah buat stop hand, lepas tu dia break kau punya ni. Okay, satu kena ada ni. Satu eh. Dia buat mendalam ni, break structure kau satu. Dua, kau kena cari benda ni. Lepas dia break kau punya structure atas, bila dia makan atas, dia makan bawah tak? Okay, dia makan bawah. Bila dia makan atas, dia makan bawah, korang pun standby nak sell. Okay, standby nak sell. Tapi sell kat mana? Itulah orang selalu confused. So aku suka buat macam ni. Sebab tu aku suka main dengan aku punya Fibonacci ni. Aku ambil daripada atas ke bawah. Okay, atas ke bawah, atas ke bawah. Okay, cantik. Okay, atas ke bawah. So atas ke bawah, tengah-tengah kena ada harga seimbang. Alright guys, harga seimbang. Harga seimbang ni korang buat harga seimbang. Equilibrium. So bila korang dah ada tu, korang buanglah korang punya Fibonacci ni. So apa-apa atas harga seimbang is premium, apa-apa bawah ni is discount. So bila price kan, you guys, price masuk ke area premium, korang nak jual tak? Jual lah kan. So aku tadi, aku FOMO.
sebab benda ni dah nampak hari-hari. So aku tahu yang tadi dalam pukul berapa, aku 4 ke aku 3 ni, that price dia takkan nak masuk dia takkan nak masuk apa panggil tu, dia takkan sampai sini lah. Walaupun kita nak jual kat area sini kan, macam sekarang dia dah pergi kan, dia dah pergi, tapi kau tengok cara dia pergi macam ni, nampak Zaz macam tu. Zaz macam tu tak nak guys, kita nak yang macam slowly, macam 1, 2, 3, 4, 5 lah. Candle macam tu dia buat macam ni. Kau tengok kat low time frame kat area sini, okay, kat area low time frame, which is kita tengok 50 minit boleh tak. Tada, okay, 50 minit. Aku masuk kat sini tadi, exactly there, nampak drop macam tu. So kita tengok kenapa aku masuk situ. The reason why aku masuk kat sana is because, can we get rid of all this? Cantik. The reason why aku masuk kat sini, satu, dekat atas area premium aku, dekat dalam zone premium aku. Dua, aku nampak dia break structure guys. Kenapa aku cakap benda lah ni, candle ni break structure? Satu, sebab kalau korang pergi kat lower time frame, okay, nak scalp lagi eh. Baik, nampak tak dia buat apa guys? Alamak, kan dia break structure tu, kan dia break ni, kan dia break. Walaupun dia break lemah guys, kita kena tahu bias kita. Bias kita nak jual, bila kita nak jual dalam area premium, itu adalah dua confluence yang dah ngam. Okay, bila dah ngam, korang pun apa lagi, korang pun standby nak jual. So bila dia buat BMS, okay, bila dia buat BMS, walau bottom eh, bottom cantik guys. Okay, saat nak dia buat BMS kat sini, nampak dia pecah, dia pecah kau punya last low. Last low ni, last low, ni low high, dia pecah, dia pecah macam ni guys. Bila dia dah pecah pintu orang, korang pun apa lagi. Okay, selagi dia kat dalam ni, selagi dia kat dalam kotak korang ni, korang paku lah. Aku paku kat sini ni. Tapi nak buat lagi best kan, korang buat macam ni, tarik Fibo from there to here, main dengan Fibo ni hari-hari, practice. So selagi price dekat atas 50% korang, buat harga seimbang. Okay, harga seimbang ni macam kita punya equilibrium. Apa-apa atas is jual. Okay, selagi price, selagi ada cinta, selagi price ada kat dalam zone ni, aku nak jual. Buat macam tu guys. Okay, selagi price ada kat dalam zone ni. Zone apa guys? Zone atas ni kita kecilkan, nampak 50% ke atas. So korang buat macam ni hari-hari, nanti korang nampak lah. Dia dah break structure, price masuk balik dalam zone korang kan. Kan ni masuk ni, ni kan ni masuk ni, jual lah sini, layer lah. Kan dia turun, dia masuk lagi, layer lah, dia turun, dia buat ni, dia masuk up ni, ni masuk up, masuk kan. So aku tak tahu lah, banyak kali masuk kot. Macam mana nak buat pen lah, mana pen? Di manakah pen aku? Pen, di manakah awak? Alright, cantik. Sini. Ambil kau sini. Okay, nampak tak? Berapa kali korang boleh jual tu? Ini ignore sebab aku memang scalping tadi. Sebab aku tahu bila price kat dalam area premium aku, dia buat break market structure. Selagi dia masuk kat dalam area jual aku ni, aku jual lah. Jual sini. Tengok harga junam kan, berapa pips ni guys, daripada aku masuk lagi kat sini. Berapa pips ni? How many pips? Alamak, Satna, aku punya short here. Nampak? Okay, katakan tadi aku memang, aku masuk kat sini tadi. Okay, aku masuk sini tu. Aku target bawah ni lah. Memang aku target bawah ni. Mata aku memang kat bawah ni. Kat sini ha. Okay, so nampak? Kau keep TP tu. Okay, stop loss aku kat atas tu. So kira kira aku punya stop loss is 6 GG kan, 6 pip. Aku masuk tadi 10 standard lot, 6 pip. Kalau aku rugi trade tu, aku rugi 572. Okay, so aku akan rugi. Apakah yang berlaku ni? Okay, aku copy ni, buat kat sini guys. Kita tulis sini, kalau aku rugi trade ni tadi, aku akan rugi berapa? Kita kira
aku rugi $527. USD 527 lah senang cerita. Okay, loss kat situ. Kalau aku rugi, kalau aku profit, okay, tadi berapa, berapa kau punya TP ni guys? 19 pip. Kira 20 lah. Okay, 19 lah. 19 pip. 19 pip kalau aku masuk. Apakah? Tak boleh fokus lah guys semalam-malam. Sorry lah. 19 pips. Ah, ambil 1671 tadi. So 1671 buat hijau. So this is a win trade. Ah, nampak. So ada orang tanya, boleh ke aku nak grow 100 jadi 1000 in 1 week? The answer is boleh guys. Boleh sangat. If you guys master bendalah ni, satu benda simple ni, yang BMS bendalah ni, dia break korang punya BMS. Okay, dia break korang punya last high and last low ni. Dia break macam ni. Korang pun tarik lah dekat bigger time frame, korang buat kotak. Buat kotak yang dia break tu. So price dah jalan kan, tiba-tiba dia nak masuk balik. Bila dia masuk balik tu, korang dah macam alhamdulillah rezeki hari ni. So dia masuk balik zone korang, korang nak masuk terus pun boleh. Tapi aku suka buat aku punya Fibo tadi, yang aku buat yang 50% tu. Tarik Fibo atas ke bawah. 50% ni korang buat line harga seimbang. Okay, yang mana nanti nak practice buat rutin yang aku buat ni, sekejap lagi korang boleh replay balik video ni. Replay balik channel aku buat yang 50% tu harga seimbang ke atas. Kita nak selagi price kat dalam 50% ke atas korang nak jual, nanti korang dapat lah entry-entry macam ni. Macam 1, 2, 3, 4 nak paku-paku lah kat situ. Sekejap lagi aku tunjuk video aku paku area ni tadi. Okay, so ini masa price naik lagi, aku lagi lah macam tamak tau. So perasaan tu kena jadi macam tamak sikit. Dia tamak ni tak bagus, tapi kalau tamak dekat dalam area yang kau dah confident, jadi bagus lah. Sebab Warren Buffett kan cakap, we are greed when people are in fear. Nampak? Bila price jalan macam tadi, dia pacak ke atas, orang semua dah close position, dah takut lah. Sebab aku dah tahu price dah break structure, dia dah buat macam ni, and then dia kat dalam zone 50% aku nak jual. Risk aku 6 pip tadi kat sini. 527. Aku leh lah 1 2 3 4 5 6 7 sampai 10 lot. 10 lah. 10 je aku masuk. So kalau aku rugi tadi, aku akan rugi about 527. Tapi if aku tadi profit kan, so profit dalam kat sini lah. So itulah dia. Okay, sekarang dah pukul berapa guys? Kalau aku 12, weh dah pukul 12.10 lah. Esok ada orang nak kerja guys. Sorry. So kalau korang nak tengok video ni recap balik, boleh recap, InsyaAllah. Perhatikan kat area ni. Aku letak timestamp untuk orang yang nak just nak tahu macam mana nak buat dalam ni. Okay, alhamdulillah, segala yang baik tu datang daripada Allah SWT, yang buruk tu datang daripada aku. Okay, Assalamualaikum.
tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulder. Yeah. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away. Done with my sin.